Assalamualaikum semua, selamat pagi. Bertemu lagi dalam video Mekanika. Kali ni kita nak cerita satu yang beza sikit, iaitu pasal pemilikan kereta. Ni ada beberapa cara untuk pemilikan kereta. Yang paling biasa ialah hire purchase lah. Maksudnya kita pergi dekat any showroom, kita minat, lepas tu kita buat loan daripada bank. Itu yang paling biasa orang buat lah. So dengan loan yang sampai sekarang pun dah boleh sampai 8-9 tahun, boleh katakan semua orang dah boleh beli kereta. Okay, itu yang biasalah hire purchase. Yang kedua ialah macam sistem pajakan ataupun leasing. Yang ini biasanya dibuat oleh syarikat kereta-kereta premium macam Mercedes-Benz dengan Agility Financing. Lepas tu kalau BMW pula ada balloon financing. Lepas tu kalau yang terbaru, bukan terbaru lah, yang sebelum ni Porsche pun ada buat yang dia panggil sebagai 360 leasing. Nissan pun ada buat juga this kind of subscription ataupun langganan untuk model EV dia ataupun elektrik, iaitu Leaf, tapi harganya dalam RM3,500 sebulan. Bila kita tengok harga tu memang tak ramai lah yang mampu kan, sebab kalau RM3,500 ni boleh beli kereta yang dah macam Mercedes ataupun BMW pun dah beli dengan harga itu. Sekejap lagi saya akan bagi tahu ada satu syarikat atau satu ada satu brand kereta ni yang tawarkan konsep langganan ni tapi pada harga yang jauh mampu milik. Nak tahu brand apa? Tunggu sekejap lagi. Sebab saya sebelum tu saya akan cerita sikit apa yang kesemuaan kereta yang saya panjukkan ni. Okey, sekarang saya sedang memandu kereta Renault Captur. Renault Captur ni design dia memang menarik sebab dia ikut design Eropah yang tidak terlalu lebih, tapi dia macam is very simple tapi still menarik. Dia ada juga yang two-tone color. Lepas tu design dia sangat kemas compared to yang mungkin kita biasa tengok daripada Japan ataupun daripada Korea. Satu lagi kelebihan Captur ni, dia menggunakan enjin 1.2 turbo yang dipadankan dengan kotak gear 6 pelajuan DDC. Dan walaupun 1.2 tapi sangat jimat sebenarnya. Apa yang diorang dakwa ialah 5.9 liter untuk 100 km. Tapi ramai yang kawan-kawan Vidia saya yang try, sebenarnya dia boleh dapat lebih daripada tu. Tapi sebenarnya kalau penggunaan minyak dia sebenarnya agak subjektif. Dia sangat bergantung pada macam mana anda bawa, macam perjalanan ke mana ataupun laluan yang anda lalui, ataupun banyak faktor lain lah. Macam contoh macam kalau bawa banyak benda berat pun boleh mempengaruhi penggunaan bahan api ni lah. Macam bila saya berada dalam ni, saya suka kereta ni sebenarnya sebab design dia sangat ringkas. Ni macam tu anda boleh tengok ni, yang tengah ni ada paparan digital ataupun paparan skrin ni yang bersaiz 7 inci, yang bukan saja cukup jelas tapi dia ada banyak ciri lain. Contohnya selain pada radio, dia ada online dan offline navigation. Anda boleh buat interconnection ataupun sambungan dengan telefon pintar. Lepas tu dia sangat mudah dioperasi. Lepas tu daripada tu dia punya ni banyak yang soft touch. Okey, yang dekat tepi ni, dekat atas ni, dekat tepi ni. Dan macam sangat minimalis lah dia punya rekaan dia. Dekat steering pun cuma ada 2-3 button yang memang anda takkan keliru lah macam mana nak guna. Di sitting position dia agak tinggi, which is it's quite normal untuk crossover ataupun SUV lah. It's not SUV lah, sober lah kan. Macam tu anda boleh pandang, tengok dekat depan dengan tak ada, dengan tak ada masalah. Okey, sekarang saya berada di pusat pengiraan Renault di PJ untuk terangkan dengan lebih lanjut tentang Renault Subscription Plan. Okey, plan ini sebenarnya yang pertama seumpama di Malaysia yang membolehkan anda memiliki kereta dengan lebih mudah tanpa perlu fikir tentang pinjaman bank, servis dan sebagainya. Okey, kata kunci kepada konsep Subscription Plan ini ialah kebebasan dan kemudahan. Secara kasarnya mungkin macam kedengaran sama dengan leasing.
tapi dia sebenarnya versi leasing yang lebih fleksibel. Terikat dengan tempoh pinjaman yang lama dan tiada kadar faedah, bayaran pula adalah tetap pada setiap bulan. Kedua, apa yang paling best ialah anda boleh tukar kereta baru selepas setahun atau dua tahun. Selepas tamat kontrak yang pertama, anda boleh dapatkan kereta baru apabila kontrak lain diperbarui. Dalam switch plan, anda boleh menukar antara Capture dan Koleos mengikut keperluan. Benda ni memang takkan berlaku kalau anda beli kereta baru. Sama ada anda suka ataupun tak kereta yang telah dibeli tu, kenalah guna sampai habis pinjaman. Ketiga, tidak perlu risau tentang bayaran insurans, cukai jalan dan servis. Ini kerana semua itu sudah termasuk dalam fixed atau switch plan. Jadi, ambil kereta, jalan. Okey, keempat, kita tidak perlu bimbang dengan masalah pengurangan nilai. Sebagaimana kita tahu, nilai kereta akan turun sehingga 25% setiap tahun. Confirm kita takkan dapat dah duit ni semula. Lagi satu, kita pun takkan tahu berapakah nilai kereta yang kita dapat bila hendak jual nanti. Lagi satu, kita sebenarnya tidak pernah kira kos-kos ownership yang sebelum ini. Contohnya macam servis, interest ataupun alat ganti yang telah ditukar ketika hantar kereta di pusat servis. 5. Plan ini sesuai untuk semua, sama ada untuk individu atau syarikat. Bagi syarikat, ia boleh diletakkan sebagai sebahagian daripada pembelanjaan syarikat dan dapat kurangkan cukai. Yang keenam, plan ini dilindungi oleh insurans sepenuhnya. Jadi anda tak payah risau. Untuk fixed plan, ada 3 model yang ditawarkan, iaitu Capture, Koleos dan Koleos Signature. Bagi Capture, bayaran bulanan untuk 2 tahun ialah RM1,299. Untuk 1 tahun pula, bayaran bulanannya ialah RM1,499. Anda juga perlu membayar wang cagaran sebanyak RM2,500 yang akan dipulangkan apabila kontrak sudah tamat. Jika anda mahu kereta yang lebih besar, ambil saja Koleos. Bayaran untuk 2 tahun cuma RM2,299 sebulan, manakala untuk setahun bayaran bulanan cuma RM2,499 sebulan, sementara wang cagarannya pula hanya RM3,500 sahaja. Bagi Koleos Signature, bayaran untuk 2 tahun ialah RM2,699 sebulan. Untuk setahun, bayaran bulanannya ialah RM2,899 sebulan dan wang cagarannya sama, iaitu RM3,500 sahaja. Jika anda mahu tambah perbatuan sebanyak 10,000 km lagi, bayarannya ialah RM200 sebulan. Untuk switch plan, ada 2 pilihan, iaitu base dan prime. Semua harga ini termasuk insurans, cukai jalan, pakej penyelenggaraan, perbatuan tanpa had, wear and tear, dan ia boleh dibatalkan pada bila-bila masa. Itulah dia subscription plan daripada Renault. Kalau anda berminat, pergi saja mana-mana bila Renault di seluruh negara. Itu sajalah daripada saya. Sehingga jumpa lagi. Bye-bye.